Almoro. 1-0. Ba. Kam-kam. Jere. Pa. Ulto. Jeep. Nice. 3-2. Nice. Porto. Bang. 5-2. Dalawa. Nice. Woo. What a move. Ah, galing. Ba. 7-3. Ay, 3. Oh, bola. Bang. 8-5. Oh! Woo! What the? 9-6. Bang! 11. 11-6. Ba! 10 score! Oh! Anod! Ba! 15-8! Pito! 15-9! Pereiras! Bang! 11-11. Kakampi. Game.